cadangan pemansuhan hukuman mati mandatori sama ada diteruskan atau sebaliknya akan diputuskan Kabinet sebelum Parlimen bersidang Mac depan dan ia bagi mengambil kira maklum balas diterima daripada pelbagai pihak selepas pengumuman pemansuhan itu dibuat pada 10 Oktober tahun lalu. Menteri di Jabatan Menteri Perdana Menteri Bahagian Undang-Undang Dato' Liu Yuqiong berkata, kementerian menerima pelbagai maklum balas dari pelbagai pihak termasuk ahli keluarga pesalah yang telah menjalani hukuman mati mandatori, banduan akhir serta keluarga. Kementerian turut menerima lawatan selain email dari badan bukan kerajaan NGO berkaitan isu tersebut. Jadi kita ambil berat dengan pandangan yang telah pun diberikan daripada semua pihak berkenaan. Kita kena memahami juga perasaan daripada pihak mereka, mangsa ahli keluarga. Jadi kita kena tunggu keputusan daripada pihak Jemaah Menteri untuk memberikan satu keputusan muktamad dalam perkara ini. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas isu berkenaan selepas melawat tapak cadangan Kompleks Mahkamah Johor Bahru di Iskandar Puteri Johor. Awal Oktober lalu, Kabinet memutuskan pelaksanaan hukuman mati mandatori bagi semua kesalahan dimansuhkan dan susulan itu, semua pelaksanaan hukuman ditangguhkan sehingga berkuat kuasa.